Berapa harga gadget lo? 3.500. Merek? Samsung. Oke. Berapa harga gadget lo? 4 juta. Merek? Vivo. Oke. Berapa harga gadget lo? 2.500. Wih. 20 apa itu? 20 juta? Wih, banyak sultan ini. Merek apa? Oppo. Berapa harga gadget lo? 2 juta. 3 juta? 2 juta. 5 juta? 2 juta. 2 juta? Iya. Yeah. Merek apa? Oppo. Oke. Okay. Berapa harga gadget lo? 2.100. Merek apa? Redmi. Oke. Berapa harga gadget lo? 2.200. Merek? Oppo. Oke. Berapa harga gadget lo? 2.400. Merek? Samsung. Oke. Berapa harga gadget lo? 2.500. Merek? Xiaomi. Oke. Berapa harga gadget lo? 2 juta. Merek? Oppo. Oke. Berapa harga gadget lo? 200 ribu. Merek apa? Nokia.